Nak tahu kata kita ni duk jihad apa? Ambil Quran mayuku nah. Sekolah. Terima kasih. Kalulah. Ini Quran ni bersama saya ni. Nah. Quran ni. Kalau siapa kita. Siapa dah kita. Kalau kita terima dengan hati yang kening. Mulut pun kening. Hati pun kening. Orang ni orang Islam yang beriman. Nah. Tapi kalau hati beci, mulut yang kata kena, hati tak terima Quran. Mulut kata terima pasal tak leh malu kau ya. Orang apa tak sik tak sik ke Quran. Nah, mulut terima hati tak terima Islam munafik. Islam munafik nah. Yang ketiga, hati tak kena, mulut pun petisik. Nah, hati tak kena, mulut pun tak kena. Orang ni, orang kafir. Bukan orang Islam. Pasal tu, wahai kaum ibu. Nah, dan juga ayah, abis-abis semua. Al-Quran ni sebagai nature, sebagai alat timbangnya terhadap seseorang manusia. Dan dalam Al-Quran ni, ada lima kelas. Nah, Quran ni ada lima kelas. Satu kelas apa? Beriman. Ingat. Satu kita beriman dengan Quran kata semua dalam Quran molek belaka. Alhamdulillahillazi ala abdil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Walam yaja'allahu iwajah. Tak ada cacat cedera so pun dalam Quran. Ini kita beriman dengan Quran lah. Jangan Quran mari tak supa dengan hak kita. No. Kita rasa tak boleh kena baiki hak ni. Kenapa? Kerana tak supa dengan hak aku. Nah, tak boleh hak tu. Tak kena. Yang kena baiki balik kita tak ada ilmu. Gi ngaji. We berasa kena. Kenapa? فَبِذَٰلِكَ فَلْيَفْرَحُ هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. Maka bermula demikian itu pengajaran daripada Al-Quran, hendaklah kamu gembira, hendaklah kamu berasa ramai, hey manusia berasa ramai hendak kita dengan Al-Quran. Tengok ni sutik kapung hak mari berapa orang ya. Boleh tahu ramah hak hak berasa ramah kok ramah hak berasa tak ramah. Allah perintah nah falyafrahu, maka hendaklah kamu gembira dengan bizalika, yakni pengajian daripada Al-Quran. Satu kelas Quran beriman. Yang kedua kelas Quran apa? Baca. Baca nah, baca. Baca dah kita. Baca, baca dah, baca. Cuma kelas baca lah ni, terakak sekelah naik pula. Gapa hafiz Quran? Alhamdulillah. Kalau zaman dulu, main mana lah? Mustahil lah orang kita nak ingat Quran. Oh, ingat Quran setiap kampung tu. Oh, mayak tak hacur kan ini. Learning, orang ingat Quran ada beribu. Budak-budak learning, hafiz Quran. Hafizah lah, alhamdulillah. Kelas nombor tiga, gapa? Reti. Haa, ni. Hak ni hadap panahala ni. Baca tu, kapung-kapung, orang pakat ngajar tajwid dah kalengi kaum ibu pada rolik. Nah, tapi sini muncul lah. Kalau nak ngaji Quran, we kena ngata imeh. Temi Ashrah ni, Masya Allah lah. Tu hewi ke dia. Tepat yang dia jadi imeh Kuala Lumpur dulu, bukan bersani sejik. Bersani lagi. Haa. Pasal tu kita muncul lah, ada orang ada nak waktu baik kita daripada tak kena pada kena ni, kita kena bersyukur pada Allah. Nah, tak imej syrah kita ni, habis baca ayat tu okey lah. Nah, siapa nak tarik patiha orang tarik, apa boleh dengan dia. Nah, tak imej. Amal wasa itu sikit. Dengar sekali, berlepas tak lagi amal baca ni. Betul mana? Walabba ke walabba. Kita duk main walabdaling tu sangat ni. Tak apa. Pentingnya we kena. Tak kena tak leh.
Pasal tu ha baca kita lepas. Dulu takut nak baca Quran, kalau tak kena berdosa. Ha. Tu hadis tipu tu. Eh, la aslalahu, tak ada asal hadis tu. Hak kata berdosa orang pandai sekelain wak tak kena. Hak tu berdosa. Bagi orang tak pandai baca terlekat-lekat Quran ni boleh dua pahala. Nah. Hadis Bukhari, hadis sahih. Boleh pahala baca dan boleh pahala dia sungguh nak baca tu. Kelas nombor tiga ni, gapo hok terlekat benala ni? Nak wigeti, gapo hok dok baca. Berimi tak berimi, walas ayat tak boleh kerak ayat Quran ni. Tak ada. 30 juz kita tak secaya so tak boleh. Ha. Patu kita geti dah. Aning nak wak naik kelas nombor tiga, nak wigeti. Kita ngaku kata Quran ni tak boleh patisik walas ayat. Tapi berapa puluh ayat kita duduk lahir dengan Quran hari-hari? Kenapa? Tak tahu. Berapa? Tak reti. Ha. Ini kita duka cita lah ni. Untuk nak bakit ni manusia umat reti Quran ni susah. Kalau hafiz beribu, budak hafiz tiga cawak lah ni beribu lah. Duk saja. Pakai guna bila hafiz? Ramadan. Buat terawih. Pak tanya budak dia ada hafiz. Reti tak? Muda baca. Tak tak. Siapa duk tahu kita reti lah ni? Sungsai mai. Siapa mai duk tipu kita? Suruh caya dengan benda tak reti. Quran 30 juz, hipong semua kita umur 50 lebih ni. Reti tak sejuk? Ah ni, kaum ibu, seharap kata orang berat harta juik ni balik kaum ibu ni. Mintaklah hari ngajar tajwid tu tafsir makna boleh dua ayat ke tiga ayat. InsyaAllah masjid akan ni jadi orang panggil Quran, orang panggil tempat tadabbur Quran. Bukan sekadar baca, insyaAllah. Ani. Learning nak wigeti nah. Nak wigeti gapo hak kita nak caya. Allah yang kepaknya untuk beramal. Untuk nak amal. Quran ni bukan suruh baca saja. Tuhan suruh ikut. Fastamsik billadhi uhiya ilaik. Hendaklah pegang lahir Muhammad akan apa hak Tuhan wahyu kamu. Gapo Quran? Pegang sunnah. Innaka ala siratim mustaqim. Sungguh nyemung ni hai Muhammad tetap duk atas jalan hak betul. Tuhan cak boho hak Nabi buat, Nabi kecek betul kena. Pak kita kena turut Nabi tu. Nampak? Betul? Wa innahu ladzikrul laka wa liqaumik. Sunnya Quran wahai Muhammad untukmu nak dakwah, nak bagi peringatan dirimu dan kaummu. Fa sawfa tusalun. Kamu akan ditanya sekali lagi. Satu saya menyeru wahai adik kakak kampung Bulu Kajain. Nah, Quran ni Allah buat we jadi berupa hari akhirat. Ha nah, ni kita nak masuk Ramadan ni nah. Boleh start aja dah lah ni. Nak buat sejuh sehari, boleh hajar dah lah ni. Walaupun seminggu sekali ke, tiga hari sejuh ke, hajar-hajar bla-bla. Dia masuk bulan Ramadan katak jak bup gocah dah. Nah. Allah, Allah Rabbi Karim. Untuk nak buat amal. Nombor 4, buat amal dengan isi Quran. Banyak dah kita ada buat amal ikut Quran, banyak dah. Tapi banyak lagi hak kita tak tahu. Duk di mana? Duk dalam kandang tak tahu. Ha, ni muncul ni. Ibu bapa ada dalam kawasan Bulu Kajain ni, duk Masjid Darun Naim atau di mana saja, muncul lah. Ada seorang manusia yang Allah Ta'ala kehendaki, mari duk buka mata kepala kepada adik kakak ibu bapa sini. Kita kena mujur benda ni, benda maha ni. Maha Allah. Saya ada mengajar rata-rata ke belah sana tu. Saya tahu. Maha sungguh. Kadang-kadang kita, saya bawa surah Yasin, surah Waqiah, surah yang orang kita selalu baca. Tapi tak reti. Bila kita tu jumpa, ah, macam ni kau ustaz? Kata iyalah. Allah.
Lah Muhammad tu, saya tua ke diri, 75 umur saya. Tak tahu benda ni ada dalam surah Yasin. Ya ada satu setan besar, ketua segala setan main dia sekat. Jangan we orang Melayu reti Quran. Dia reti kena buat amal. Dia buat amal, setan kuruh dia panggil. Tak gemuk. Ha, tu dia. Allah, nombor 5 kelas Quran. Apa yang kelima? Ialah kelah berdakwah. Ambil isi Quran hak kita reti, hak kita ada buat amal, royak kat orang lain pula. Royak kat orang lain pula. Pasal tu, sejik ini merupakan satu parlimen spa, center, sun, masjid ni. Untuk apa? Untuk sebab Quran. Hak pasal tajwid, ah mari baca tajwid. Sejarahkan setengah jahat berakhir ha? Ambil ustaz mana reti Quran, ambil dia terjemah wayak sikit boleh dua ayat, tak payah Quran. Quran payah ke? Tak payah. Bahkan kita jadi payah dah tak reti. Tuhan jamin sendiri lah. Walaqad yassarna al-Quran lidzikri fahal min mudakkir. Kami mempermudahkan Al-Quran ni nah, untuk mung. Hei manusia, Allah kau yak sendiri. Allah mempermudahkan ini Quran untuk kamu buat peringatan. Maka adakah kamu boleh buat peringatan? Jawabnya, nak boleh buat peringatan kena reti, kena faham baru boleh buat peringatan. Main dengan tak reti, tak ada jalan nak boleh buat peringatan. Ibu bapa yang saya hormati, Allah, Quran ni ada berapa ayat? 30 juz. Ah, kami ibu. Ada berapa ribu ayat semua Quran ni? Eh? Ni ibu apa? Kau ada ibu ni ratus, ni puluh, ni ayat lagi tu lagi? Tak ada lah tu. Hak tu hak malah nak ngapa aku. Ni dua tiga ni ni. Betul? Ah tu. Ah kena we ada beza sikit. Kalau bunyi nenek-nenek betul jelah tak ngaji. Saya mengaji, saya tak ngaji rumah seminggu dua hari retina. Ya tak cerak tak hari. Aja retina tu sepening. Dah. Saya kata tak kena nenek-nenek. Hak kena ni dua tiga ni. Yo kelik pagi anak yo pakak bila? Bila ayat. Mari esok yo kena we. Allah mau kita nak pergi nenek-nenek tak kena neh. Ah, mai kita kepada tajuk kita. Ibu bapa yang saya hormati, kita sekarang bulan gapo ni? Bulan Rajab dah. Lepas Rajab Syakbah, lepas Syakbah Ramadan. Alhamdulillah, Allah mubarik lana fi Rajab wa Syaban wa balighna Ramadan. Ni bukan hadis Nabi lah. Ada orang kata hadis Nabi pun la aslalahu. Tak ada asal, bukan sahih dah. Nah, nak ikut maudhu ada. Kata perkataan sahabat, okey jugalah. Nah, ya Allah berkatkanlah kami dari Rajab dan Syaban, sapalah umur kami dengan Ramadan pula. Tak ada apalah, benda doa. Ibu bapa yang saya hormati, alhamdulillah. Bulan Rejab ni ada orang baca Isra Mikraj ada sini. Eh? Ah, bulan Rejab ni golek kau dah sejik surah, bacalah Isra Mikraj. Nak tahu baca Isra Mikraj. Boleh eh? Come. Saya pun baca Isra Mikraj. Nampak? Hmm, okey. Isra Mikraj satu. Ingat eh, Isra Mikraj ni pendapat hadis sahih ialah Rabiul Awal, bukan Rejab dak. Hadis sahih Isra Mikraj Rabiul Awal. Tapi ulama kata benda masyhur bukan hadis sahih ialah Isra Mikraj pada bulan Rejab. Tak apalah. Kan nak tentu bulan mana-mana ya, tak ada hal lah. Nah, tapi peristiwa Nabi jalan malam naik ke langit supaya tak apa. Eh? Kerana
Rabiul Awal ni ada berapa? Nabi beranak. Nabi mati. Nabi jadi rasul Rabiul Awal. Nabi hijrah Rabiul Awal. Isra' Mi'raj Rabiul Awal. Ada lima Rabiul Awal berlaku. Rabiul Awal, Nabi beranak, Nabi mati. Kita ruak molok kapung ke? Rasa lama Nabi beranak. Dah. Padahal Nabi mati pun dari awal juga. Ha, banyak. Kita lama kan Nabi mati. Ni. Dah. Ha. Lepas tu Nabi awal, Isra' Mi'raj. Ingat eh? Isra' Mi'raj. Isra' ni, jalan malam. Ambil Mekah sampai Baitul Maqdis. Dengan seekor borak. Dah. Kita duduk ponak gitu baca beruk. Bukan baca borak, duduk baca beruk. Ah, ambil Mekah lepas Isya. Cuk, naik borak sampai Baitul Maqdis. Jibril bawa dah, tahu lah kau eh. Lepas tu duduk di Baitul Maqdis naik ke langit, orang panggil Mi'raj. Naik langit pertama jumpa dengan Nabi tu, langit kedua lagi, sampai langit ketujuh. Nah, sampai langit ketujuh. Balik tah langit ketujuh. Baitul Ma'mur. Gi lagi Sidratul Muntaha. Lepas ada tu Jibril tak lagi dah. Ani, ibu bapa yang saya hormati. Sebagai kesimpulan leha Isra Mi'raj. Satu. Benda yang mencarikan adat. Orang panggil apa? Mukjizat. Orang Mekah acip lak ya nego. Ambil barang di Yaman, wak kelip Mekah, ambil Mekah wak gi di Syam, wak gi di Baitul Maqdis, wak gi Jordan, wak gi Syria, Syam sana nama. Jami dulu. Nampak? Ya jalan lagi 15 hari. 15 hari kelik. 15 hari lagi, 15 hari kelik. Tapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jalan lagi lepas Isya, kelik belum subuh. Bukan sekadar Baitul Maqdis, naik ke langit pula. Agak kalau kita ada kata kita percaya tak? Hati tak lawan dah Muhammad ni. Tak gitu ke? Tak lawan. Tapi Muhammad pergi naik ke langit. Allah. Okey, tu bagi orang kafir. Kita orang berimeh, berimeh. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Isra' Mi'raj ni banyak hadis-hadis palsu nah. Banyak hadis-hadis palsu. Hadis Bukhari Muslim tu ada bagi dua. Hodok temu muna pelak-pelak kokok jalan tu banyak hadis palsu. Nah. Lepas tu Nabi naik ke langit. Nabi pergi berhenti Baitul Maqdis. Mana Baitul Maqdis dekat mana? Palestin. Ah, learning tahu Palestin jadi pola ni. Tahu lah ke? Palestin learning duk bang balik-balik lagi. Dunia malah nak tengok dah. 100 hari lebih dah. Duk pola ni. Kira tu Yahudi Allah ni lah ni. Tapi yang tak ngaku Allah, yang main naik kanguk atas langit ni bang rumah orang, bang orang duk bagi nak ambil makan ni macam-macam. Tu Yahudi. Pak kita semaya kepala ni sunat baca kunut nazilah. Ada tak baca kunut nazilah ada kapung-kapung? Ha, baca nah itu sunnah. Kalau bahasa mazhab kata sunat. Jangan maya tak baca. Tolong adik-beradik kita di Palestin. Ha. Jadi Nabi mek Mekah sampai di Baitul Maqdis. Berhenti. Naik langit. Turun daripada langit, berhenti. Baru kelip Mekah. Baitul Maqdis ni sun transit pak Nabi berhenti. Masya-Allah. Lah ni hancur bo. Hancur. Allah. Yang kedua, Nabi naik malam tu timur gapa? Semaya. Timur semaya dan dua ayat surah Baqarah akhir. Nabi timur malam tu. Pasal itulah semaya ni harga mahal sangat. Kalau siapa putus semaya dengan sengaja, faqad kafara jihara, kufur kan ni dengan cacin. Ha, ni kita ada segala ni. Semaya ni harga mahal dah. Awalu ma yuhasabu yawmal qiyamah as-salah. Mula-mula amalan hak tu ambil wak kira di hari kiamat terhadap seorang hamba ialah semaya. Kalau semaya dia tak pakai, maka tak pakai hak lain tak ada kena kira. Masuk neraka dulu, baru pan syurga. Nampak eh? Kalau semaya ya okey, tak apa.
Hadis riwayat orang lain kata kanah. Tengok dah. Sianu ni ni hak nama apa ni? Hak nama kereta hak nama Toyota ni. Nah. Orang ni ni hak nama Toyota ni cek semaya dia salah. Banyak jadi kurek-kurek. Allah suruh malaikat tengok semaya sunat dia ada tak? Ha ni kita nak main sunat. Tengok main sunat ya, oh main sunat ya semua. Ada ba'diyah qabliyah ada semua. Tahajud lagi, duha lagi. Oh, tak apa. Ambil hak sunat ni mari tepek. Mari tepek di hak pak gelang-gelang hak wajib. Ingatlah. Amalan dalam Islam tak ada nak kerah sebab amalan semaya. Hak Nabi janji siapa tinggal dengan sekelai kafe, tak ada. Mereka semaya. Dan hak ni hak kita banyak Allah. Allah. Eh, maha ke murah. Kalau kita nak ikat tambah, kita kira ke gu gamak ke? Dia mau nak pergi kedah. Tapi kalau nak mah berat sekup, tak nak kira. Tak kira. Lagu tu lah. Amalan Islam hak lain, Allah kira kepada Jibril siapa Nabi. Tapi bos maya, panggil naik mik sendiri. Nabi naik ke langit lah, ambil malam merah tu. Ambil semaya awak turun. Maha semaya ni. Allah. Masya Allah, Masya Allah. Jangan dia buat pelik lah. Nabi naik mi'raj timur semaya atas langit. Atas pada langit, Baitul Ma'mur. Atas pada tu Sidratul Muntaha. Hak surah. Lama tanya, Tuhan duduk, duduk atas tu. Jangan tanya. Kalau dia raya atas dia maha tinggi-tinggilah mana Allah Alam. Tuhan tak suka dengan segala-gala. Gitu kan? Mukhalafatu ta'ala lil hawadis. Laisa kamisli syaik wa sami'ul basir. Tuhan tak suka dengan sesuatu pun. Tapi, ha, nama Tuhan mendengar. Kita dengar tak? Dengar. Pas Tuhan dengar suka kita kan? Aidak. Tak padu apa kita. Kita orang. Okay. Ha, sudah kerja. Al-basir. Tuhan melihat. Melihat suka kita. Tuhan. Eh. Kenapa? Yang dipanggar. Laisa kamislihi syaik. Tuhan tak suka dengan sesuatu. Yang dipanggar apa situ? Nama suka tak apa? Nampak? Ha. Tuhan tak arah. Oh, cakung pun. Itu ha, manusia tak tak kasi. Kena nak percaya dengan manusia. Jangan. Kalau dok terbayar, suka ke kan? Tak kasi. Suka raja dok tak. Tak ada. Itu setel dok tipu. Kena hati Tuhan ni harga apa lagi? Benda gaib. Benda gaib ni tak suruh cahaya ya. Tak ada suruh cari. Mencaya lah. Kalau kita cari. Bawa kita ke bumi manusia mati dalam kubur pah. Kita jakah kelik tiga jakah. Muka nakir mari tanya. Ruh masuk pada badan semula. Muka nakir mari tanya. Kalau kita ambil kereta mereka, gali kata hidup tak orang itu? Tak. Pahaya kata ruh masuk pada badan. Lah mana? Wallahu'alam. Tak tahu. Pahaya tak. Kalau lagu tu lagu ni, tak apa lah ni. Tak mentu. Kamu dengan tu eh. Buka tak tahu. Nah. Lepas tu terang dengan tengok. Bunyi tak? Ya tak ada apa kali. Benda ra'id cahaya lah. Eh. Buat kita nak cahaya benda-benda ra'id banyak eh. Malam-malam nampak lah bayar. Ha, hatu. Benda ra'id ke hatu? Ataupun ngigang. Ngigang tak diulah. Panggung-panggung soal nak dengung set aku. Kan tu? Oh, malam ngigang tak diulah set. Nak takut kesia suai ngigang. Wa'ayazubillah. Seni ya. Percaya benda ra'id ni kelah mula-mula dalam Islam lah. Kita ngaji habis surat kada. Naik juz satu. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladziina yu'minuuna bil ghaib wa yuqiimus shalaah wa atuuz zakaah. Naik pak juz satu, mula-mula sekali orang muttaqin ialah orang beriman benar-benar ra'id. Barulah mari hasmaya, mari hazakat. Pak kita harok ni cahaya aja. Tak ada nak kena cari gali dak. Saya ada orang tanya saya, ustaz ngajar hatu hai gini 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 gini. Kata dia mondok mana? Aduk itu. Dia tanya dalam telefon. Ah, tanya berhabis dulu. Pah, nak jawab.
Dia tanya-tanya, habis dah? Habis. Ha, dengan hak saya, dia menjangit tak telefon dah. Dengan hak saya. Dengar molek tak suara dia ni? Oh, dengar. Cerak. Kita duduk jauh ni. Saya duduk balik Bukit Kerabi tu. Dia duduk ni pun tani. Jangan tak dari sana lah. Jangan tak dari pohon. Learning saya duduk kejek dengan adik, dengan adik ni, dengan suara ada apa? Ada clun. Learning saya nak tanya adik, suruh cari hakikat clun with saya. Dia lihat hakikat clun. Angin ke? Asak ke? Air ke? Ribut ke? Ikutlah. Koyak hakikat clun. Tak boleh koyak. Apa benda hak baru learning kita nak cari tak boleh. Dan kita pakar-pakar tak ada duk balah. Apa hal tu heroyak hadiri dia, sifat dia, dia taharah, dia gitu, dia gini. Kita pakar duk balah. Apa? Wah, tak kena balah hal tu. Tu hal pagdada. Laisa kemisli syait. Tak sumpah. Bagi Tuhan melihat, kita nampak betul mata ke Tuhan? Tak pun. Tuhan mendengar, kita kena cuba telinga ke? Tak juga. Hakan nombor Tuhan royak dia atas arah. Kita nak gaya cakung, duk tak kisi. Setel tu. Balah mana? Tanya balah mana tu salah dah. Kena hati Tuhan tak ada kena tanya. Cukup caya. Kelun tu resak, dia pun bisa tanya tak? Tak. Papakan boleh. Setel tak tipu ni. Nampak? Hei, saya pergi kanan-kanan, dia mahu kena royak sendiri, neh. Ha, saya ni nama tu, rumah situ, kerja gua tu, anak ada pagi, baru dia mahu kena, suka tak? Kalau saya mari sebuah hari ni, pakat duk down, oh, nama ni, ni, nama ni, tak kena. Mereka saya royak sendiri, baru dia mahu kena saya. Allah Ta'ala lah tu lah. Dia mengenalkan diri dia sendiri dalam Quran dia. Yang mana Quran ni kita nak takwil, kita nak pergi buat potong seayat tak boleh. Dah tu agama lah. Tak nampak dengan otak kita buat. Pelagak dengan otak kita. Yang ni, ni Quran. Ha, tajir ni, kau ni, ni. Catat tekak mu lah. Tuhan royak ada cahaya. Lah mana? Wallahu'alam. Senang tak? Itulah kena Tuhan. Kalau kita kaji-kaji, kaji gitu, kalu. Bila nak suk, dia tak tahu juga. Nampak? Baiklah kita caya hak Tuhan royak hazak sifat dia mengikut dalil Quran dia sendiri. Allah alam. Dalil hak sahala ni keling terosak. Ada sabit kita kecek dua dengan cerak ni. Tapi lah mana hakikat keling? Tak tahu. Gena tak cari, gena tak buat balah subhanahu tu eh. Syaitan sawala lahum. Duk bisiklah hati supaka balah, supaka jadi seteru gimari wal iaz billah. Kabar kata. Ha. Nabi naik timur semaya atas pada langit ketujuh, atas pada Baitul Ma'mur. Nampak dah? Lah mano? Wallahu a'lam. Kerana wakuk langit ni bitar, berapa juta utih bitar. Boleh bila? Alih bila dah. Mikilan duang. Ni. Tak tahu. Panok tembok sana mana langit tu. Percaya sajalah. Nampak dah? Dalilnya kita nak cari benda dalam Quran. Nabi royak ayat orang tina mengandung. Berempat bulan tiga kali. Eh? Duk dalam rahim ibu. Mula nutfah, alakah, mudarah. Lama fakasana al-izam al-lahma. Balut daging dengan tulang. Tubik jadi orang. Kau tu tak ada siapa tahu kan 1400 tahun dulu. Yang memi nak bintiasat. Tapi kita caya-caya. Sungguh lagu tu tak siapa lah ni. Sungguh. Nak bintiasat sendiri pun. Ho, supaya kera eroyak. Pahna tak sungguh mana lagi. 1400 tahun dulu dalam surah Yasin, royak bita-bita ni dok loy tua, dok terapung. Pahal yang main kajilan ni, terapung tak ni? Terapung. Loy tua ing. Dunia ni, download pun dok loy tua ing. Quran ya amundah. Alhamdulillah. Muslimin muslimat rahimakumullah. Okey. Nabi Muhammad ni, apa boleh Tuhan bawa dia pergi jalan alam langit? Tong tiao
Look our God. Apa? Kerana Nabi jak di umur dia jadi rasul. Umur apa Nabi jadi rasul? Umur 40. Nah, boh Nabi jadi rasul umur 40, 3 tahun mula-mula bisik. Orang masuk Islam 39 orang lah, 3 tahun mula-mula. Kita ni apa puluh tahun dah. Orang masuk Islam ada tak kan lidah kita ni? Kena we ada seorang lah insyaAllah. We ada seorang. Usaha lah mana pun. We ada orang mucak masuk Islam kan kita. Ni. Baru kita garanti, baru kita semangat. Okey. Nabi belum pada yang dirosok dengan orang yang merap kata yang budak juh, budak baik. Memang agak pe orang Mekah pada masa tu andainya andaian sikit lagi kalau kita pilih pemimpin di Mekah Muhammad sebagai pemimpin. Ha, siapa tangga tu? Tapi bila Nabi bawa Islam, caci maki hamun, gila, ngiga. Tujuan dia mau kata ke Nabi pelak-pelak tu tujuan apa? Tujuan apa? Tok sewi orang ramah turut Nabi. Muhammad gila. Bawa gila kan? Caya apa lagi? Kerana gila. Nampak? Haa ni. Ingat? Penyakit ni ada lah ni. Orang bawa nak hajak orang wi mari wak supaya Nabi. Haa kena orang ni. Kalau hajak tengok barikai. Kalau hajak ni. Haa tak apa tu. Hak tu tak ada. Setel tahu ke? Tapi kalau hajak mari wak mari supaya dengan Nabi. Puasa supaya dengan Nabi. Semaya terawih supaya Nabi. Awak haji supaya Nabi. Kena? Kena selalu? Oh, ni puak ning ni, ni puak ning. Walaiyazubillah min zalik. Padahal tak kena lah tu. Tengok. Nabi bebak dan rakyat Islam. Nyemurih lah. Habis sutrik. Sapa umur Nabi? 51. Haa ni. Bawa umur Nabi 50. Hak Nabi tupai di segi harta. Bining Khadijah mati. Duk 3 hari Abu Talib mati. Duk tupai di segi orang gedebel. Mati. Susah tak Nabi? Susahlah. Nabi susah itulah duk terhadapi Allah bawa Nabi pergi ziarah alam langit. Ah, tu. Di ziarah alam langit. Nak menghiburkan hati Nabi duk susah sangat. Allah Allah Rabbi ya Karim, Masya Allah, Masya Allah. Nah? Bawa Nabi kelik pagi esok, turun pada langit, Baitul Maqdis, Baitul Maqdis Mekah, sapa di Mekah belum subuh. Bawa lepas subuh, haa ni, berarti pula, Nabi duk ngetung, Abu Jahal mari, eh Muhammad, aku nampak mung duk, kesik ni ada gapa pula berita baru-baru. Hak pelak-pelak. Oh, Nabi kata ada. Gapa? Semalam aku pergi ke Baitul Maqdis. Paham kelak dah ni biar ni? Huh? Oh. Kalau dia menjalan 15 hari, pergi 15 hari kelak. Mungkin dah biar ni? Huh? Tak ada royak naik ke langit lagi. Tak ada royak tu. Oh, kalau gitu, gini, Muhammad, aku nak panggil orang-orang ramah, paham royak, sepam royak aku. Boleh tak? Oh, Nabi tahu lah. Ah ni. Ni orang dakwah yang nak kau. Yang nak royak ya. Nak tua saya tua ikut demo. Tak sedap main kriak main ya. Abu Jahal apa tahu ya? Abu Jahal tuju eh. Yang nak tepuk tangan. Nak tunjuk mata mu ni bahar kelak. Ah, balik Nabi nak royak. Ah tak pedah. Boleh. Rum dua ikan. Boleh mayama, Abu Jahal kata, "Hey mama, royak." Gapo semalam pergi kano? Nabi kata, ya, semalam aku di Isra' pergi kepada Baitul Maqdis. Bawa Nabi ayahnya tu, ya, pakak tepuk tangan. Hak jadi Islam dah, jadi murtad kelik pun ada. Nah, Allah, dulu aku nak kata bahang saja, ni bahang kelak. Boleh jadi ke, pergi semalam, kelik semalam, Baitul Maqdis. Jo, pakak tepuk dahaya dah, pakak pegang kepala. Pempai meidai. Supaya dengan seko semu. Ya kelik royak saya kata, gigolak tadi.
Sebab gigolak. Saya tu tak boleh percaya. Tak percaya apa ia tumpah ke tapi dia tanya mah apa golak ke lain. Nabi Isra Mikraj bukan gingai nabi. Asra bi abdihi. Allah menjalankan gingai nabi ya 15 hari sungguh lah. Nah, ni dak seekor borak sro. Saya minta mana dah. Ha. Asin ni kena ambil pengajaran molek nah. Yo. Patu ada seorang pergi royak ke Abu Bakar. Abu Bakar, saimung tu hak nama Muhammad tu hak tak ngaku jadi nabi tu. Ni royak kata dia pergi di Baitul Maqdis malam. Mencaya tak? Abu Bakar ketanya orang royak, mu dengar di mulut dia sendiri ke orang lain royak? Ya tu aku dengar di mulut dia sendiri. Abu Bakar kata kalau lagu tu ku percaya. Hak lebih pada tu lagi ku boleh percaya. Masalah turunnya Quran. Hak Muhammad nak baca main bertahun dah. Aku boleh percaya. Pah ni hak ni ku percaya. Maknanya benar kalau kata Nabi buat, Nabi royak, wi celah hadis sahih. Mari Nabi sungguh. Kita terima. Kada mata Nabi buat, Nabi kata, mana dalil, mana hadis? Gamuk-gamuk dengar ada mau tu royak, kau dulu. Karena amalan kita lah ni wak kena wi kena. Kenapa? Hak kena ni lah ada harga di sisi Allah hari akhirat. Kalau wak tak kena, mai mikun ka di sisi Allah. Kan eh? Allah. Okey. Gini Muhammad, kalau mengaku kata mungkin sungguh di Baitul Maqdis. Royak rupa Baitul Maqdis, tangga ada berapa, pintu natal ada berapa, gitulah. Nabi royak kena sosok pang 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 pang. Ulama kata Allah wak mari gambar Baitul Maqdis depan. Nabi royak cang. Oi. Ini royak kena. Muhammad ni dia mau tak percaya kan apa? Nabi tak biasa pergi ke lain. Dok Mekah ni, dok mesti kali Mekah ya. Allah. Orang Mekah hijau nego. Tengok nah hikmat nah. Nego dia ambil barang di Syam, ambil barang di Yaman. Mari ke Mekah lagi di Syam. Di Yaman pun ada bekah-bekah rasul zaman dulu. Di Syam tu banyak, Jordan pun banyak bekah-bekah rasul zaman dulu. Jadi bah Nabi gi dakwah puak ada gi mari ni. Oh, ku tahu Muhammad tak biasa pergi situ. Tak geno jo royak sepuh aku nampak. Ha. Muhammad tak biasa pergi situ, tapi yo royak supa bagi hak aku tengok. Eh, aku beri meh Muhammad. Mu ni sungguh rasul ni. Lagu tu ya. Sejarah Musa. Nau Yahudi masuk Islam kerana Yahudi tuak Nabi Musa. Nabi royak Nabi Musa duk berlaku dengan Nabi Khidir dalam surah Kahfi tu kan. Surah 23 tu. Ish, Yahudi kata ni rasul aku. Kan Nabi Muhammad royak kena habis ni. Tu saja mai dulu. Masuk Islam. Tujuan semua nak dakwah manusia. Jadi bapa yang saya hormati, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata lagi kalau mu tak percaya nah. Sari dua lagi, satu kabilah puak nego nak kelik sampai Mekah. Pahmu nanti tanya puak tu. Sungguh tak berlaku benda ni? Benar ke apa? Nabi royak sasa. Semalam aku kelik sampai di tengah jalan daripada Baitul Maqdis nak sampai Mekah. Jumpa satu kepulan buta bawa bagi penegak. Lepas tu di tengah jalan tu uta seekor rai. Lepas tu pakat cari buat dia. Lepas tu pergi temu. Orang temu nama ni. Lepas tu aku salah ke buat tu. Munati tanya ya kelik eh. Dek buat tiga hari nama tu siapa? Buat musyikin Mekah tanya. Sungguh ke kata mu tepat tu mu uta mu rai seekor. Lepas tu orang ni cari temu. Sungguh tak? Betul? Pahamu dengar tak suara Muhammad? Eh, dia kata, aku dengar lah suara Muhammad wisalah. Supah suara Muhammad. Tapi tu aku tak nampak. Ha, jadi, muda tak percaya buku puan lagi, jelah dah. Lagu itulah kita dengan Nabi SAW. Kok Nabi dah royak zaman dulu tu? Nabi royak kata, kalau buku Palestin, dah.
ada lagi akan datang ada satu puak yang orang nak peracau dia tak boleh peracau, orang nak kenak dia tak boleh kenak. Sahabat tanya orang tu timur mana? Timur di Baitul Maqdis. Lah ni timur lagi. Hamah perang tak mati. Berapa ratus yang baru? Pala tentera nombor 5 dunia Israel tu ngaku. Tapi mapuh beribu. Tengok tak? Kena ambil dalih ni benda ni. Demon ni Nabi royak dah hari tu, dia tak akan kalah. Benih. Allah, pas kita ni Tuhan suruh-suruh Nabi ni, ni kita kacau nak ngaji ni pasal ibadah, kena buat isupan dengan Nabi Muhammad. Kalau pasal dunia, tak apa, kita naik kereta Toyota Wigo, Nabi nak naik utah, tak apa, tak salah. Kita buat sijil besar, sijil Nabi dulu batal, tamah tia berapa? Daun tamah. Dok kita buat ini, tak salah, ini keduniaan. Nampak? Tapi yang kena tengok Nabi hak ibadah. Hana dapin diri dengan Allah. Lah mana Nabi Ismail? Nabi akik terkebil lah mana? Nabi wisala lah mana? Nabi baca gapol pas maya. Tu kena tiru sosok. Pelik ke ni? Eh? Kalau tak tiru benda kenian ni tak apa. Kita mani pakai buah. Poh. Nabi tak ada sampai tu pun. Lalu kita makan tom yam. Nabi tak pakai tom yam. Salah ke? Tak. Kerana Nabi kata dunia, kamu lebih tahu benda dunia. Kamu lebih tahu. Buat nak buat apa? Ah, kau turut Nabi pergi Mekah nak naik utara dah. Oh, apa kali mati bengong. Baik. Sukirin pergi Mekah naik utara. Ai, buat 3 kali mati tak apa. Nah, dok naik apa? Tak salah. Kita dok dengar orang okay, tak reti banyak lagi. Ha dunia ada nak turun Nabi, makan roti. Pada. Hei, pondai sung. Pondai segi ilmu tu. Nampak belik molek, tapi kalau pondai jawab pada. Jangan lagi tu. Siapa nak katalah tu? Dok, Nabi nak utar kita naik kereta. Tak ada ha. Saya mari sini 2 jam setengah siapa? Kalau naik utak 135 kilo naik utak minggu. Padahlah kau kita nak duduk radak utak lagi tak saya maju tak dah. Ada duit belilah, beli baik tu bakal. Kalau ada duit kau 4 juta tu sup. Bau pandai dengan borak Nabi dah cung selalu teman dah naik baik hak 500 C tu sup sup. Siapa ni belukan jangin segar tu eh. Nampak? Tu. Adapun pasal akhirat ni, pasal dosa pala, kena turut Nabi SAW. Pasal dosa pala, kena turut Nabi. Apa? Kena siapa tu eh dosa pala? Allah. Ha dosa pala, kena turut Nabi. We kena. Jangan duduk mana. Nampak dah? Semaya Zuhur 4 rakaat. Aku rasa nak beli pahala banyak. Tai 5 rakaat. Tak pakai. Nampak? Zikir lepas semaya 33 subhanallah. Alhamdulillah 33. Aku nak tai 50. Tak kena. Lepas tu hak Tuhan royak tadi ke apa? Falyafrahu. We berasa rambut. Hati we berasa gembira boleh turut supaya Nabi. Oh ni nak we tanam memori ni susah ni. Nabi buat gapol pah ni. Aku nak waktu. Wasa wak tak suka dengan hak Nabi, wasa susah hati. Ni orang berimik. Allah, banyak mana dah kita duk dengar dah. Haji gano dah benda ni benda molek, apa tak boleh buat. Ha. Kan nak pakailah tu, tak ada kena pakai Muhammad Rasulullah lah weh. Baik kita sendiri apa molek buat. Indonesia dia, Indonesia negeri Islam terbesar di dunia. Dia nampak molek ke apa? Le sebuah rumah bebas. Mak nak agama Kristian, ayah agama Buddha, anak agama Islam, tak apa. Dah nampak molek tu? Padahal kau boleh lah tu? Tak boleh. Main nampak molek? Ah, habis nampak molek. Bidang. Tak boleh, tak boleh. Ya kena, ni, sepas sejak ni. Wah, sudah siap. Buka berapa, panjang berapa, siap. Islam belum pada Nabi mati tu, tu hek. Mak, mai ke Nabi tu cukup dah.
Ikut hak ni kau kahwin, hak jual beli, hak ibadat, hak haji, hak puasa, siap. Cukup. Kerana Nabi manusia, Nabi buat contoh taruh pang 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 pang. Nampak? Lepas tu atmamtu, cok moho taruh siap. Bom, kena dah ni, kena dah. Semua hak Muhammad buat tu ayat ni kena. Kita ikut. Boleh? Alhamdulillah. Ibu bapa yang saya hormati. Jadi Abu Bakar tak di orang royak Muhammad lagu tu. Dia pakai cahaya selalu. Ha, kita nak cari. Kita ni Abu Bakar ke Abu Jahal buat kita ni. Ha, mau dengar Muhammad royak sungguh. Ha, di mulut dia sungguh. Ha, aku cahaya. Hadis kalau mari Nabi sungguh sahih. Cahaya. Tunggu. Ha, ni orang-orang main royak. Walaupun belik lah mana. Tak tahu mari di mana. Royak bobe-bobe lagu tu. Kat ikut sek. Kau dulu. Karena kita nak buat amal, diterima, dikutik buah di akhirat. Kalau gila faham, buah tak ada, tak boleh kutik. Apa dah? Ibu apa yang saya hormati? Ah, tengok sini mula. Sekarang ni, kita nak pergi ke mana lah ni? Kita mari mana kita ni? Eh? Umur asal kita mana? Syurga. Ah, yes. Umur asal kita syurga. Learning kita dah hidup ni, kita berhenti. Transit yang panggil. Berhenti wet. Kalau pergi bakok, wet ti. Sarai. Nah. Oh, makan sup perut. Hot baking sekelo tu. Sabar belajar apa baking. Lepas tu naik kereta tu kering tekak lah. Sarai. Tahu belakang kan? Eh? Oh. Dunia ni tempat transit yang panggil. Tempat kita cot. Sutah yang ni. Lepas tu, kita nak walk kereta, kita nak walk umur, kita nak pergi ke syurga kelik. Dah leh, kita pejam mata lah. Umur aku asal di syurga. Lepas tu, aku nak tengah bawa umur hidup ni, nak pergi ke syurga, di atas batas silin, atas highway, atas silin, yang bernama hidup ni, ingat? Batas kita nak bawa ni, hak Allah Ta'ala juga. Syurga hak siapa tu eh? Allah. Diri kita siapa tu eh? Allah. Harta benda kita siapa tu eh? Allah. Caya tak lagu tu? Diri kita ni tu hewi roh penyias utah ya. Dia cabut roh mati. Boleh tak kita nak ambil pisang dan sekut turih perah wind darah? Boleh tak? Haram. Apa boleh haram? Kerana bukan hak kita. Duit mek 100 gulung-gulung. Cucuh tak patah. Cering. Dosa tak? Dosa mubazir. Apa? Bukan hak kita. Hak Tuhan. Dan Tuhan ni lah. Tuhan diuduk boh dosa pahala. Ha, ingat. Kita tengah dah buat kereta ni. Ada orang 50 dah. Ada orang 60 dah. Dah buat kereta tengah. Di atas jalan. Hak Tuhan dia Allah. Nak pergi kena? Nak pergi ke syurga. Dan. Kiri kanan ni ada pai. Tua Cinam. Ada pai. Ada berapa pai? 1,230 pai. Ialah ayat Quran. Pocah kiri kanan ni. Hani ni, kalau kita tak reti baca, atau baca tak payah makna. Hmm. Nak kelik golok, pah ke nakon patung perak. Tak lekak di peburi. Cuma tak gunung. Pai ada di batas, tapi baca tak reti. Ingat ni kita nak buat naik krok LWT ni. Okey, kita tengah bawa grand lah. Cung. Dia buat kereta hidup ni. Hidup ni saat ni paralel pen adik. Ha. Kita dah boleh sijik boleh balak. Tapi ni, mau tak ada dah boleh sijik. Dia boleh pagar, dia boleh kopi, dia boleh apa. Ha tu, sun pelau. Hidup juga. Nampak? Lepas tu kita ni, dia hidup ni, ada pai tepi jalan. Pocok 1,000 pai lepas kikat ni. Tuhan takut apa tu? Takut kita sesak. Tak cukup lagi bengong. Ya ambil tak kereta calambuk pula depan. Kereta wak tu. Duduk 6 tahun. Escort. Suruh apa? Suruh kita ikut. Paling tepi jalan pocok dah. Tak duduk 6 tahun depan. Wak. Bengong tu wak ya. Tapi hak serabuk berapa?
Pain tak saya turut ataupun baca tak erti atau baca boleh tak erti pas sekarang. Dan calabuk hadap depan pun tak saya turut. Kau ni Allah Ta'ala tanya. Surah At-Takwir ayat berapa? 20 ni. Fa aina tadhhabun? Mana apa? Fa aina tadhhabun? Paham nak pergi kanu? Mudah-mudah Melayu. Maka ke manakah kamu nak pergi? Tu bahasa Malaysia. Mu nak pergi kanu ni? Pai aku pacak tepi jalan. Mu tak sih. Letak Nabi tak depan, tak sih turun. Lekun cik pai naira. Lagi kan? No. Ya dua ya, kalau tak sampai syurga, sampai neraka. Pak kita nak pergi apa rumah? Kita asal rumah syurga. Kita asal rumah syurga. Pak Tuhir pun, duk ya da'u ila jannah. Sentiasa duk panggil kita kepada syurga. Ila dari salam kepada syurga yang bernama Darussalam. Semua-semua duk panggil kita. Ronarong pula tu. Muwa amat baik kesah. Boleh 10 hingga sampai 700. Tapi kalau amat jahat sosok. Runa-rung. Nabi kita boleh syurga cara mudah. Tapi nyelari. Semaya 10 minit sudah masuk syurga. Tak semaya 10 minit tu mumun-mumun raka ribu-ribu tahun. Bodoh lah. Bodoh ke sini? Fikir rimolak sikit ke? Allah. Minu Allah harga maha. Pahu peruk. Tapkan. Minu air sejuk. Tohek keni. Nah. Patu vitamin. Ngai-ngai fikir dengan otak. Mudah. Naik kereta, baca doa bismillah. Gi siapa juga tanya mah, hak tak baca doa, siapa tanya mah juga, tapi hak mana lebih pahala? Di hari ini, suan tua saya lah ronda-ronda. Gapo jua kita wak boleh masuk syurga wak banget. Gapo jua hak wak wi kita boleh masuk syurga, wak wi banget. Supaya dengan apa? Sudah semaya baca ayat kursi. Nabi kata apa? Dendai dengan syurga nanti mati ya. Mati ke syurga. Tengok. Dan baca kulhu 10 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kulhu Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kulhu Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tu tiga kali tak ada sampai 10 hui nanti lagi. Mana kata 10 kali dalam 2 minit tinggi. Sebuah rumah dalam syurga. Rumah bukan baitun. Kosrun. Rumah kosrun ni rumah mahligai. Kalau kita kok ninggal rumah benar lah. Baca kluhu 10 kali. Allah wui korang baca saat ni. Sebuah rumah mahligai dalam syurga. Nama rumah kita. Nama kita. 20 kali dua rumah dalam syurga. Pah nak apa? Ning tu harun narun ui kita masuk syurga mudah-mudah. Kenapa? Rumah mu asal syurga. 30 kali 3 buah rumah dalam syurga. 100 kali 10 buah rumah dalam syurga. Sayyidina Umar kata, ya Rasulullah, kalau dunia aku nak macam banyak. Nabi kata, Allah lebih banyak lagi nak ui kamu. Apa? Benar lagu ni kita kena buat hari-hari. Ui mencai. Ui mencai kata apa? Aku mati hari ni syurga lah. Ha, ui lah tu. Ni, buat itu ada ni, sejak ni ni. Banyak ni ni. Tane perangsangan baru dia panggil. Ha ni. Kena we ada perasaan aku buat apa perkara dah hari ni hok boleh masuk syurga. Kalau mati hari ni aku berjalan tak dapat. Ha tu dia baru sedap. Ni enggak dulu besar kok ya. We dia mau mati we. We tu baca Quran kali habis dah. Duit bekas mati mok dah siap. Hey, siapa nak taruh duit bekas mati? Belum mati, wah lalu. Tak mahu taruh banyak. Berapa ratus? 300 ribu bekas mati. Berubuh. Anak cucu aku nak 100. Aku pun nak. Tak sah lah. Wah selalu. Walaupun wasiat tak ada salah, boleh. Tapi jangan anak pok nak jadi fitnah, jangan. Haa duit, fitnah cerak. Suk dia mati duk gempar dalam tu, kok dia tak bubuk, tak ada wak pas sekarang. Wala iazbillah. Wak selalu, tak usah harap ke demo. Hei,
Puak kita pun saya dah. Orang minta kuluhu 10 kali. Kena jamu nasi lalu. Kalau tak jamu tak baca. Amu kena kuknyu kuluhu. Hei. Allah. Hei. Minta baca kuluhu mula. Mula derih ni belakang malam ni. Baca tak ada sampai 10 minit. Apa tu minta terhawi-terhawi siapa pala dia. Habis. Tak ada kena piti-pitan pua kali. Dia kata, pergi rumah itu ni belakang. Lepas isya. Apa? Minta kuluhu. Allah. Minta. Hei. Kita sahih dalam kampung ni. Satu, bila gua mati kita kena maaf. Usah lekat di hati. Maaf, maaf, maaf. Habis. Tak boleh kau? Oh, tak boleh aku. Tak maaf apa mati ni. Aduh. Dia akik pala bahu itu. Yang kedua. Ya Allah. Pala kebaikan aku dulu. Kru'ay aku. Aku hadiahlah kepada diri saya aku tu belakang. Dengan rahmatmu, wisapa. Tak ada siapa tahu. Tak boleh niatlah tu. Pah bukan tu hewi kalui dia. Hak kita tak ada lupa. Ni semua pada waktu tu lebar. Termasuk saya pun lagu tu. Nah. Tak usah kena kedekuk lah. Bangkulhu 10 patah. Walaupun dia tak jamu pa pun wi berilah. Payah sangat kan? Allah tapi tak jadi payah. Ha, kena menanak semula. Ya. Yeah. Ha, kena pergi cari daging. Apa? Nak jamu tak lebar ni tak kuluhu. Ambil tak lebar ni kak. Buat tak nak jadi tak lebar. Tak ada buat tak lebar nak baca. Ya makan dulu pula. Tak gitu kan berlaku. La ilaha illallah. Semenyulah kepada ibu bapa yang mana berusia, berasa kata aku lebih dekat pada kubur. Bekah mati wakla ni. Watazawadu adalah kamu berbekal. Fana apa dah? Fana zat apa dah? Sesungguhnya bekal yang terlebih baik ialah ilah taqwa. Wak selalu, wak selalu. Dan jangan lupa nah, kita ada pangsangan baru hari ni. Gapo jiwa hak nampak nulis masuk syurga, temungan ayat tengok sok pala. Wi duit 5 kok ke 10 kok. Tak usah cara cucu kaya kata, belah hak ni aku. Syurga. Syurga bagi tak mahal. Tapi nak we tahu. Nak we tahu cara masuk. Oh, ni ku dulu ni. Sejak ni kau tak ada kena ku, tak adik mencuk. Baik. Duk bertambung pala, geruk dulu. Walaupun 10 tahun lepas. Adik. Tak ingat kaca tu apa? Kaca tu apa kulit? Macam-macam. Aku itu situ tu. Cuk. Tak salah jangan. Benda yang nak buat kita rugi pala, tanya di kaca. Kerana kalau kita royak demo, berasa kita ber. Padahal orang yang tak nak boleh huidah sepala, ni kita. Apa dah? InsyaAllah. Ibu bapa yang saya hormati, alhamdulillah. Apa ni kita nak puasa pula? Bawa bulan puasa, memori nak buat masuk syurga, lagi banyak tu buka Allah pula dalam bulan puasa. Abai kita duit-duit. Dek, ma, wak gula lebih lah petang ni. Dan abai kata tu, mek di bulan puasa ni, kalau gula kau nyayuk, buah kuah banyak. Wak apa? Boleh makuk, suruh anak kita wak gi. Umah tu sah, umah nisa. Esak umah lain ni, umah lain ni. Boleh? Abai pun syurga, anak juga gi syurga, orang juga masak pun syurga. Wagi orang buka puasa. Jangan wagi puak tak puasa. ni nasi kerabu masak dah pukul 10 pagi si kerabu. Pulak apa? Pulak bakar dah. Cok. Pukul 2 awak ridak. Cok. Puak buka puasa tengah hari. Ingat dah. Kita persiapkan untuk boleh puasa. Ingat mulai. Saya nak beri satu benda. Kita nak buka puasa-puasa ramai tak? Seronoklah. Buat apa tu? Ni wah ni ibak. Ni ubah kaca. Ni air fanta. Oh, tunggu. Puasa ramai. Bawa punya orang bak. Be Allah. Tapi buat apa? Be yang sama. Orang be masuk waktu supaya kan? Pengen buka puasa.
Tapi apa kita tak berasa ramah kau best maya? Ah, ni telekak ni. Nak jawab tak boleh ni. Boleh best maya pak. Oh. Oi. Maaf itu ini. Apa tak lagi gini. Sani dah lebong-lebong pula. Apa? Biar nak buka puasa kita ramah, kita suka hati gembira. Suka ke? Kalau tak suka, paham juga. Kerana Nabi kau, ya. Orang puasa, ia rasa ramah dua tempat. Satu rasa waktu buka, yang kedua, rasa ia jumpa dengan Allah mulut, ia bau sedap. Tapi apa biar yang sama, waktu orang panggil semaya jemaah, kita tak rasa ramah supaya biar buka puasa. Apa? Apa? Kano jawab boleh. Kita reti wah nikbat ni. Wah tamai kita kena tadi masuklah ni aku rasa segar. Sudah tak? Pasal tu kita orang panggil semaya jemaah rasa tak ramah. Kita dah baca gapo lah maya kita tak tahu. Kalau maya di rumah juga, ai. Rakaat berapa dah ni? Dah ingat ke TikTok tu? Ai tua-tua pun main TikTok lagi. Nampak ada gila lah TikTok dia. 50. Ada gila lagi. Walayah sebelah. Sungguh kena? Eh? Habis-habis baju ayah. Ha? Pasal tu kita kena usaha lah. Imam. Imam. Kena we ada masjid ni untuk mengertikan baca air solat. Baca air semaya. Kita kecek telefon weh. Dengan hak saing kita rapat. Rasa sutai dah. Hah, putus dah. Oh, 15 minit dah putus dah. Rasa sutai ya. Support kita kalau kena Allah melek, kita semaya tak ada rasa lama. Ni kita tak kena tu. Oh, tu ime asrah rajdai tu ime kutu selamat terawih. 5 minit bau rokok. Bau rokok pula 2 minit. Sujud 2 minit. Oh, tosin aku. Pasal apa? Tak reti kita dah kecek dengan kekasih. Tak reti. Buku tak reti ni. Pasal apa? Pasal apa kita tak reti? Siapa dah sekat dah sebab kita reti? Nafsu dah. Nafsu. Sete. Nafsu. Pokte. Kan nafsu ni ya kapuh apa? Nafsu sete. Dia tak kata sete nafsu. Nafsu sete. Kapuh. Kerana nafsu perasaan, setan masuk ke sokong. Ani, kita nak buatlah mana ni dah. Cuba mikir molek. Kita kena reti. Tak bebak. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah, ambil di tubuh, siapa zuhur, mujulah aku segar, aku sehat, aku boleh makan, aku boleh minum, ya Allah. Tu Alhamdulillah. Mujulah melepah angin maya aku boleh duduk segar gini. Mujulah lidah aku boleh kecek lagi. Itu Alhamdulillah. Allah. We ada. Kita semaya munajah. Bisik kita dengan Allah. Kini semaya ada usaha kandu eh? Maya kita itu geliak. Ah, agak. Semaya terawih. Rang-rak mula-mula minggu seminggu mula-mula penuh ay malam-malam mula-mula penuh dah dua malam penuh lagi dah bawa tiga malam ke bawa empat malam ke bawa malam ke 15 tu dung-dung-dung-dung setel dia pandai bawa malam orang tak ada kali malam 10 hari akhir hot tu hot terbuka pintu surga habis lapel-lapel tu setel siap kau ya dung. Oh ni nak buat petah budak tarikah ada lah kau tu. Allah kata sudah kerja malah tu hai buka pintu syurga habis lapar kita tak bergantung katuk pintu syurga kena jadi ratu apa buku tak itu je ingat lah kaedah penting wak gapo wi berasa cincai berasa gembira berasa ramah bila kita boleh wak supa dengan Nabi ha tu noh tu Nabi duduk mana 10 hari akhir? Duduk etikah 10 hari akhir. Tak tepi bini Nabi 9. Tak tepi. Kita bini seorang belakang. Nabi hijau presiden mereka dunia. Buat 10 hari akhir? Wang star. Tak. Masuk. Apa Nabi kacau itu lalu?
Setiap tahun Nabi i'tikaf 10 hari ke? Apa boleh Nabi kacau itu lalu? Boleh faham dah? Sedak weh demo nanti dengar modok menahau ni. Hai Tuan Imeh, boleh berhenti ke tak lagi? Pukul 1, demo naik pula. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Jadi bapak semua yang saya kasihi, insyaAllah dah. Bila Ramadan, dengan mulai kita nak sambut Ramadan ni, ada orang puasa sebelah Rajab kah? Puasa habis Rajab. Ulama buat kesimpulan, kelebihan Rajab ni banyak hadis dhaif, banyak hadis yang tak ada asal. Adapun kita nak puasa senakamis, okey, puasa lah, tak ada apa. Hadis banyak hak ada kelebihannya ambil di Syakban. Neh, dan kalau kita nanti penting lepas ni 10 Syakban mau nak puasa, kau tu tak boleh. Kau tu tak boleh neh. Kalau kita senakamis, tak apa tu gi. Tapi nanti lepas ni 10 baru kita nak puasa, kau tu tak boleh. Ulama tak wi hak tu. Pasal tu hak lebih molek. Puasalah senakomis. Puasa, tak ada hak. Dan tak ada terikat. Kalau ku puasa boleh Rajab 15 ni boleh tu. Tak ada. Tak ada dah? InsyaAllah. Jadi muslim-muslim rahimakumullah. Nabi SAW. Ingat dah? Nabi buka puasa tak? Nabi buka puasa tak? Okey. Nabi buka puasa lagu mana? Makan buah rutab beberapa biji. Kita buah rutab ada tak? Tak ada. Tapi buah tamah. Buah rutab, buah tamah hak tular ya. Buah rutab ni hak segar tu. Tak ada lah rumah kita hak segar dah. Makan tamah. Patu minum air. Patu Nabi semaya, patu Nabi bau turun makan roti ke gapo semula. Kita boleh turun dah ni. Kena tu. Oi lapar ustaz. Dan jangan lupa dekat nak buka puasa kena banyak berdoa. Allah hak ni tak nak royak. Hidayah sejik pula. Medak ikan hidayah tu. Oi, budu tak ada sini ni. Ikan tak ada. Orang nak bayar 3 minit dah. Situ nanti tong tu. Kena bila selesai puasa ni. Dekat nak buka puasa 3 minit tu berhenti kecak mengadap kiblat doa. Tak leh nak doa, malu tengok muka nak belagak muka doa apa malu kat orang. Tak sah duk tubuh hida mari duk leh sejik duk dalam sah wak-wak tamah digotek ais gelah. Kita nak buat rabot tu duk jahat dari sini buka puasa duk sini orang yang kena padah kata kena padah mari. Ambo puasa mek di pagi sampai gelak getar go boleh turun Nabi boleh turun mek pagi sampai gelak bawa buka puasa faurat. Nabi hey, muduk situ aku nak makan tom yam dulu. Janganlah tu tak kena dok doa dok baca ikut demo pribadi lah. Utama sekali 5 minit 3 minit banyak doa setiap petang. Allah intiqu minan nar, Allah merdeka hamba dia daripada api neraka berjuta-juta tu dekat nak buka puasa tu. Pas kita nak buat kita doa kat tu, ya Allah kalau aku ni mutanda jadi ahli neraka, aku di keluarga aku semua minta mu tukar jadi ahli syurga. Tu ni masuk Allah tak ada arah nak royak sungguh. Nyuak tak tahu kata doa biar ni. Depan-depan 3 orang masuk buka puasa dalam sejik. Hak lain duk tunggu. Kita tak nak royak juga deh. Royak sekali dua tak sebab sudah. Ingat nah. Nanti tong dekat nak buka puasa setiap hari. Gapak kena doa situ.
Mulut orang puasa, tak terima doa. Nak gapak, minta. Masya Allah. Sedap bengong. Nak gapak matabak ni, tak boleh masuk sejik. Kena orang kita ini, matabak ke? Gapak lagi? Buah-buah lonik ke mana? Tudung lu tak sampai nampak. Dok, kita biasa Mekah ke dah? Mekah ni, ambil watama, ambil azam zek, sudah. Orang baik, puak. Nak ada apa-apa ikut. Mekah ni komak selalu. Lepas tu, tak usah taruh komak 20 minit eh. Berapa minit komak, pambil? 5 minit. 5 minit tu lama dah tu. dah tu. Momok tabak tu dah. Tak apalah 5 minit. 5 minit apa dah? 10 minit lambat, 15 minit lambat. Kalau kita jamin dulu 20 minit, lu bengorek buat apa? Nak makan nasi dulu, sudah makan nasi nak isak rokok. Allah nyanyu. Tu buka puasa tak turut Nabi tu bagi. Ha dah motor hidup duk dapat. Ha duk tak apa dapat tok luar. Mu masuk le sejer. Allah, kita ingat dulu deh. Pok lapai bini. Nasi gapo. Wah tamak sute ya duk dalam hujuk duk di bira tam duk di bira pinggir. Allah mak tamak sute tu ke ai kok. Selalu doh. Gula kuning, peta jeruk. Cukup. Lepas tu wah tiga pinggir. Hak pagi pinggir, hak tengah hari pinggir. Dia panggil makan kodo. Lepas tu sudah siap bego. Teh suria seputung. Nyana bucuha. Walai kau lagi dah tadi. Walai ayazubillah. Poso boleh tu buat Nabi baik di pagi. Siapa gelak. Bo nak kata jok bayi buka pintu syurga. Op. Teh seteh. Kleh. Teh suria putung tu tak kaya. Air kocok lah perut. Glok. Pihak sujud tu baik air. Air kau batas hidup. Tu saya dulu. Buka puasa lah tu dulu. Nak murih ni tak boleh makan di pagi lagi. Oh. Wal iyaz billahi min zalik. Lah ni tak ada dunia tu dah. Lebih-lebih lagi Masjid Darun Naim, semnyui buat apa semua boleh puasa, mari buka puasa di sejak walaupun tak panggil. Apa? Seni. Wah tak mandi gote ais gelah. Nanti panggil apa lu? Pak jaga boleh puasa jangan wi putus sementara eh. Jangan putus sementara jemaah. 12 bulan, 11 bulan kita dah bebas. Sebulan yang nak kain nafsu. Tak leh. Hak nak, hak tak saya tunggu, biar ke dia. Wipu hati, aku mati masuk syurga tak ya ada sana. Ha tu. Ni banyak orang tindak lagi. Kena gelik oyak kabar. Beh, janji dua orang. Kena. Mati, kita dua orang pipi tangan masuk syurga. Nak tak? Oh, gano mengasah ni. Dok ni boleh masuk surga. Kasah apa? Ha. Tapi sungguhnya tok lelaki lah kena kecil lah tu. Padahal tok lelaki tak ada mari dengar. Kena bini kelewat. Oi, Allah yang mula ni. Oh, mula ni kita nak alat-alat kita usai jahit. Ingat? Ingat lah. Bila lepas buka puasa, wah tamar dengan air, baru Nabi Ismail, lepas tu Nabi pergi, turun makan roti dah lah. Adakah tu tak apa dah lah. Nah, menigok petah jeruk lagi. Rokok suria lagi. Menigok Allahu Akbar. Aduh, bercampur dua tu bau busuk. Kalau Nabi ada, Nabi hamak tak? Oh, hamak sungguh. Bersengah dia tu. Ah, pokok atas tak okok kena. Nabi duduk tunggu pintu sejik. Sahabat saya tu masuk sejik bau busuk mulut. Nabi hamak. Tak boleh masuk sejik. Makan apa? Makan bau eh. Bukan saya okok. Emel Nabi tak ada lagi okok. Nampak? Makan bau eh. Lepas tu makan bau eh. Bau ya. Bahaya antara sebuah orang saya okok tak? Tak. Bau busuk Nabi hamba. Hamba semua duduk luar tu. Tak. Guidok atas kubur bakik. Macam mana tu Tami? Masjid Nabi bitu pak Nabi hamba tu kepada kubur bakik. Lebih pada 200 mik. Lalu 300 mik onung. Tak widuk. Hamba suruh giduk tak kubur bakit. Hinunya orang busung nak masuk semaya. Pah kita. Kalau di semaya tepi fuat sa'ukak Allah. Biar sujud tu kita kena ok napah.
Nampak kan situ dia kerajaan nak. Subhana Rabbiyal A'la. Wah. Ah, sakit hati sungguh. Oh, dia kata isyak tak apa. Kamu isyak dia nak? Dia kata isyak apa? Tak ada sekelai apa? Takut mapuh. Oh. Merah pi kena ada isyak boleh. Hei. Wah, palo gerung-gerung-gerung. Buka apa sobok. Sudah. Seharusnya orang yang isyak rokok boleh tinggal rokok boleh puasa tu. Kerana 13 je tinggal rokok. Pakal tengok lah ni dah. Tah, anak hamah tu eh. Kena semaya 3 bulan turut-turut, subuh Jumaat. Nah, Allah ni kena buat ni Malaysia kena buat. Runarung, subuh seperti Jumaat. Maka buat lah ni tu, kata-kata. Sebulan sekali ya, tak parah. Kena ambil dia mahal ni. Orang nak jadi tahniah, subuh kena Jumaat 3 bulan, tak ada utuh. Mokpa izin jam, tu ime izin jam. Wih, hidup kali dengan demo. Lepas tu, jangan buat dosa, walaupun isak okok. Ha, ya sebut namulah tu. Tak boleh buat benda dosa walaupun isyak okok. Mana isyak okok ni berdosa? Itu tak ada. Ambil duit 50 okok bakar, berdosa tak? Berdosa. Pas ni pergi beli okok, isyak penyakit pula masuk dalam perut. Balik sana dosa. Mudah-mudah. Dia mau tahu makruh-makruh. Gini. Ada orang isyak okok, pak, cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tak? Tak ada kan tentu benda tak boleh. Ya tak bismillah cakap. Segera. Cakap pun. Tak ada. Cakap bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barak. Barik lana fi ma razaqtana. So, insya-Allah. Tak ada kan tentu benda tak boleh. Ya tak jadi. Sabik tu orang ceramah Indonesia ceramah dah. Maaf dah, hari bunyi teruk sikit. Hak-hak-hak macam gelebek tu lah. Pahau sawi, pahau lombok, pahau kakung, dia makan habis. Buat tahu, pahau bakar, tak angkat. Terah tengok, tak angkat. Kalau rumah kita, kerok dah. Kerok dah. Buat tahu daun racung, pucuk racung. Sium-sium lah, apa-apa. Mana ceridik lebih pada orang. Ni bazir lagi, penyakit lagi, busuk lagi. Dia kata, aku tak boleh duduk pihak ni. Aduh, teruk sungguh. Mana bahu lebih ketiak, bahu mulut lah busuk. Mari semaya lah, mana? Haa, ni kena patanah belakang ni. InsyaAllah. Okey. Bila kita buka puasa, kita pergi terawih. Haa, jangan nak buat tiga hujung lah. Dah, lepas tu, haa, ni terawih ni, mujur sini, tu imej ada rumah. Tahu ni? Alhamdulillah. Siapa nak terawih sedap, mari masjid Darun Naim. Lepas terawih ada bayar ayat sikit. Alhamdulillah. Saya duduk balik dengan lagu tu lah. Tapi denung dia membuat tetap. Bawa semangat terawih, pak rakaat. Ha, bayar 20 minit. Orang tak klik. Ataupun semaya lapar, belum pada witir. Ha, orang tak klik. Kalau rumah kita orang Melayu petani ni lah. Kau baik berat. Aku nak terawih, aku tak nak dengar ceramah kali. Aduh. Buat kita ni baik kain kalau biasa nak pergi dengar hadir Quran dah. Lawih selalu. Hei, sebelah bulan pun tak biasa dengar lah ni. Tak lah, suta. Amboh. Tak kok sungguh. Ni lawih selalu. Lepas tu aduh, tempat 20 dah. Tempat 20 rekaat. Bawa biar sebelah. Tinggal sah tak payah. Nyanyu sungguh. Tak sudah kacau lah. Wak lah terawih, we oge, sudah sekali kata ime. Itu kelebihan dia. Ibu bapa yang saya hormati, ingat. Ramadan. 183 hingga sampai 187 surah Al-Baqarah. 4 ayat ya. Itu. Ya ladina amanu. Kutiba alaikumussiyam kama kutiba alladhina alaikum la'allakum tattaqun. Hego akhi ayat masalah i'tikaf antum aqifuna fil masajid. Maknanya kakah Ramadan ni puasa terawih 10 hari akhir i'tikaf. Ini kakah dia. Jangan lupa. Puasa terawih i'tikaf 10 hari akhir.
Lepas tu, pintu syurga terbuka, kita kena rebuk. Ha, kita sedekah bagi buka puasa. Okey. Ha, baca Quran Ramadan. Kita nak baca sejuh, berapa juz hari? Tak kena royak, ustaz. Kita lah ni sejuh dah, bulan puasa dua juz. Alhamdulillah. Kena, kena upgrade lah. Jangan selah, bulan puasa pun selah. Berapa tu? Kerana Quran dengan puasa ni ada sekali akhirat lah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa Quran dengan Ramadan, Quran dengan siam, Quran dengan puasa dok gini. Puasa, ya Allah, orang ni kami nak praktikan, ya Allah. Tak boleh masuk neraka pasal dia dok susah, lapar dahaga dunia kan aku. Mari di puasa, mari di Quran pula, ya Allah. Orang ni kami nak praktikan, tak boleh masuk neraka kerana malai yang mengatuk yang jaga kerana dia baca aku. Ha. Sabit tu, bulan puasa ni bulan Quran. Puasa ni sepak kotak-kotak. Kotak kosam. Ramadan. Ramadan ni kotak kosam lah. Isi dalam Quran. Sabit tengah hari, kita tak luat baca Quran tidur. Buat malam, dengar Tok Imin baca Quran terawih. Dan insyaAllah masjid ni, lepas terawih ada bayan ayat terawih. Masya Allah. Dok wak lepas habis ke, 4 rekat ke kan? 4 rekat, boh, ayat terawih. Panilai. Tak ada peria nak we manusia boleh dengar. Nah, sampai molek malam mula-mula, malam penuh tu, boh selalu. Ya tak boleh lah. Tak boleh nak main agak-agak menang-menalah ni. Ya tak jadi. Nah. Alhamdulillah, 2 tahun dah dok wak. Tak balas sah lagi, masya Allah. Alhamdulillah. Lepas tu nak, nak bagi tahu pada kita adik-adik kakak orang kampung ni, bawa masuk bulan Ramadan, belalah Tok Imin baca panjang, belalah ada tazkirah Ramadan, belalah kuasa pernah. Aku nak ok, nak ok, nak sobar. Sebulan, sebelah bulan aku tak ada doa lah ni. Kerana orang kita yang berhibur ni, amboh. Pengok kok orang tak kok. Orang nak puasa tengah hari malam. Ho, kena buatlah tu. Headphone tu, headphone tu tarik kita. Boh, dia gustai panggil. La hawla wa la quwata illa billah. La hawla wa la quwata illa billah. Ingatlah. Ramadan, selain pada kita puasa, lepas tu salat tu tarawih. Iktikaf 10 hari akhir Ramadan. Berapa hari semua? Iktikaf. Sepetai. Alhamdulillah. Iktikaf malam ialah sehari pergi kerja, kelik, lepas terawih tidur sini. Ha, tak parah. Orang tidur, buat tak? Ha, ni. Tahun ni tak emang winik tah. Ha, orang tidur pun kalau tak tepat, buat. Ha? Buat, buat. Orang tua, orang muda tak leh pergi. Ya, uzur. Ha? Orang tua-tua tu, ha? Saya ada iktikaf kokok nung dah. Kalau dia jatuh 300, retina 500. Jamin dulu besar dengar ada iktikaf pada hari akhir. Besar dengar tak? Tak besar dah. 30 tahun dulu, 20. Oh, dia mau kata, tok guru tu bawa mulai posok, dia tapak pakai putih. Ha, pada iktikaf dah tu. Ya bukan amalah tok guru saja. Amalah orang sekapung, tamanda. Tapi kita awak tak ada ajar dah. Jadi gitu. Lani alhamdulillah. Orang tino kalau sejap sajalah, sejap saya lawak ada 10 tahun apa. Dulu tak ada juga. Lembu seekor sehari. Sejap sajalah. Dah laku dah iktikaf. Oh, ni puak iktikaf ni puak puak Wahabi ni tak ada. Puak Nabi. Puak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak ada wah apa. Nampak? Ah, tu kita setuk kita paku jalan pula tu. Tak boleh. Sudah. Jadi eh, insyaAllah, iktikaf sebelah hari akhir, kita sungguh. Nah, dan goyak ke abel, puluh hari akhir abel, we, toto we tika, baik tidur sejik. Jadi klik tidur rumah. Comel, alhamdulillah. MasyaAllah. Eh, saya minta berhenti setakat ni lah. Nah, Zuhur kita pun, masa dah? Nah, InsyaAllah, ibu-ibu, ayah-ayah, insyaAllah, apa yang kita dapat dengar pagi ini, satu, masalah Isra' Mi'raj, hikmat di sebalik,
Isra' dan Mi'raj. Nah, kita percaya segala-gala Nabi sallallahu alaihi wasallam dia buat tu kena berlaku, betul berlaku. Sehingga kan solat Nabi naik ke atas langit sendiri, kita kena pegang solat sungguh-sungguh. Dan insya-Allah kena reti gapo kita nak baca. Yang kedua, kelas Quran ni ada 5. Satu, berime, yang kedua baca, yang ketiga faham reti rurang, yang keempat beramal, yang kelima bawa isi hak kita tu wi kepada orang lain, makna dakwah. Tak ada kena puak dakwah nah, bawa isi Quran pada orang lain. Lepas tu siapa jadi Abu Bakar, siapa jadi Abu Jahal. Tu. Ni hikmah di sebalik Isra' dan Mi'raj. Dan kita nak sambut Ramadan, penting sekali kita azal learning. Jangan dok nanti masuk Ramadan baru nak bugia. Dok. Learning. Learning dah, insyaAllah. Dan yang paling hebat sekali, tanilah perasaan, gapo hari-hari aku buat-buat we boleh ku masuk syurga. Salah satu, baca keluar berapa kali rumah sebuah? 10. Sampai setengah jam 10 kali keluar. Baca, banyak. Pas rumah dah lah syurga, tu yang mati, dah di rumah tu lah. Lama macam keluar saja, semaya kurang, tak boleh. Boleh. Nah, itulah saja untuk hari ini. Terima kasih kepada Imam Ashraf kita dan doa nah, kepada Imam Ashraf kita supaya Allah Ta'ala panjangkan usia baik dia ni dan panjangkan usia umur dia, dan kita nak tengok kebaikan banyak kali lagi. InsyaAllah, insyaAllah. Itulah saja untuk tengah hari-hari ini. Salah silap, maaf. Apa kita dapat dengan semua kita faham dan kita boleh beramal bersama Allah alam. Astaghfirullahal azim li wa lakum wa fawida amri ila Allah. Innallaha basirun bil ibad. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.